Yan na men, marakla. Ida sa ha, tagwa niya. Yan ibo. Ay, ni mugol na pa nga. Hello, Pingra. I'm Chaksana Ismas Kantikon. Dawa tayo ang nagtago video na di game ng da.alde. Abi mang chi birthday chat ng tarik ba? Nuk ko na sok pa jo. Da.alde birthday vlog again. Sunday mi sumat ken. Sunjol niya mo. Hi. Da. Di mo da.alde. Yan nono ni birthday chi ba? Ya, bini birthday ya ka. Hai na po. Hai. Nono ka ni. Ya, ame ba. Hai. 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 Kadang apa sih? Angat tidak usah sok paro. Ia dekam kat suwe, kala tak sunin kode. Muk kini rang bakal je. Ni dia tu. Nak tu. Wah, mi ame sen. Kala dah macam tu sok ni haya. Nono ni birthday nasi orang birthday. Pace. Sok manjuk tira. Wow, puja. Is canas kata apa sih dona? Wow. Mira. Waktu, di bagi semin kaya ni waktu, ni mau gismin kaya? Andala, yeramai. Alu. Alu macu, macu jur. Alu macu jur. Wah, bijak deh bangun songjuk. Tahu aru dongkring yang song nak apa? Nak tsunami suang aje jual jual? Mau ya buat apa nak? Jamai dok. Oi. Ni thay nak nak jual. Nak tuk meng? Jaira, Jaira. Capsicum, chili chicken. Nak ubah kat nak. Hello guys, nak po. Miss, galengan dapat dia cuci dia. Miss, cuman baik tapi cang ini kamu. Tak sih, oh cang sini ni. Oh iya, masuk cang ini. Tak ada ya cuci fruit salad tadi nata. Fruit yang pomegranate, red grapes, apple yang ratinga. Fruit salad tadi nak sunai kuba tadi macam tu dah mesok angin. Yang ibu ha. Ratinga. Duh. Chili chicken sup nampi ay yes sup ni apa mui dah. Carrot, capsicum, sukuja. Yara, nak sungai mana matcha duri, ngepakwa, nak tuk, tomato, ni mung chutney thayi ngai ko. Oh di, ya cira decoration start dong skengjok, balloon super springa tap kepa tapinga, yang mau thayingjok, thayi matni kampi dongjok ko, nak sung napa, misokat kian. Ya, kalau perang yang buah fruit salad tadi kita bawa macam tu ham, tadi apa complete untuk. Dah ada gemukan ready untuk menahan chili chicken. Ni kodem yara wak miakel sajuk, cakap kita sayang hamo hot custom. Ini mengenai cuci tentang bicara orang sayanga, kat nanti yang apa muka di miskot teman sajuk pingrang, jadi aku mat dah aku nak sunai miskot tengah. Yara gak cium apa, tikmat. Ura, mai macam cair chutney rang, rinon gemukot lagi tu naik jok mau bus, bijak rang, makan ni men, ya non, emang tak ada wan, kek kereta rang kau nak sung jual, ni apa boham? Birthday girl, happy birthday to you, happy birthday to you. Rapetnya macam apa? Ini. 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 Ini
Yan Abi, the young birthday girl, ni mommy, cake show hati kena, yang bunak semua. Nothing to say. Yako, what's his number? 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 What's 소모용장에 있는 멀티군. 아, 대체 이거 빙을. 오늘 빙랑 친구가 안간 스노블록 비디오 태어났다. 지금 니모 호스텔로 동아 디기만 만들까만 빙. 제가 소모용장에 기능은 다 이렇게 갔다 갔다 입어줘 비디오 봐. 알람은 아스나 미소갔다 한 니기만 나 넥스 비디오 옴. 자, 아파디 미소갔다 가게. 니기만 달리원 비디오가 니는 돈 차이나 한 몰로 빙랑. 니기만 나치만 사카한테야 비디오 혼이 써니 남 틀라. 바이바이.